dan 10 orang yang tak dia Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera. Apa khabar semua? Kita berjumpa lagi pada hari Ahad malam Isnin di hujung minggu ini. Yang mungkin ramai sedang berehat ataupun sedang menonton TV ataupun bersama keluarga eh. So pertamanya saya ingin mengucapkan selamat salam sejahtera kepada semua. Okey, uh, seperti mana kita tahu setiap hari Ahad malam Isnin pukul 9 malam secara live kita akan mengadakan siri yang kita namakan cross examine eh. Cross examine bermakna soal balas santai bersama saya lah. Yang mana ini adalah program kita yang kelima, siri yang kelima. Kita akan menjawab segala persoalan undang-undang yang timbulkan oleh para pendengar ataupun para penonton selama tempoh seminggu eh yang kami kumpulkan dalam komen-komen dalam video-video kami yang dalam video-video yang kami tayangkan di mana jika kami tak dapat sempat jawab kita kumpulkan hanya kepada soalan-soalan dalam komen mesti kita takkan jawablah dan juga kami ada terima juga soalan-soalan daripada yang di-emailkan kepada kami. So insyaAllah pada hari ini saya akan cuba jawab dulu soalan-soalan tersebut. Uh, mungkin dalam masa 45 minit. Kalau sekiranya ada masa yang mencukupi, mungkin kita akan juga cuba tolong jawab soalan-soalan yang dikemukakan pada hari ini. Eh. Tapi kalau sekiranya tak sempat, jangan jangan khawatir, jangan bimbang. InsyaAllah segala soalan tuan-tuan itu, -tuan, segala soalan tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, perempuan semua, kita akan kumpulkan. Kita akan jawab insyaAllah sejak hari Ahad eh. So, jangan risau. So, sekarang ni saya akan cuba menjawab soalan-soalan yang telah dibuangkitkan yang seminggu daripada tarikh uh, 18 hari bulan, bulan ini sehinggalah 25 hari ini eh. So, saya terus pergi persoalan yang pertama dulu. Soalan ini saya dapat daripada komen ketika kita buat uh, soalan pertama. Okay. Eh? Daripada Mr. Biskis Marketing. Ini antara ini, uh, soalan ini enam hari lepas eh. Tuan YB Sepang, apabila mahkamah sibol telah putuskan bahawa yang menyamai itu kalah. Saman seperti kes yang dipertua pasca alam. Dalam kes ini, yang melibatkan Ustaz Dusuki Rani eh? Adakah mahkamah syariah langsung tidak boleh buat apa-apa ruling terhadap YDP, YDP Pahit Alam kerana perbatasan pindah itu berlaku di dalam masjid? Saya rasa macam dah jawab tapi saya, pernah, saya akan cuba jawab sekali lagi. Untuk makluman uh, uh Mr. Saya panggil Mr. Maki yang susah nama dia. Dan juga kepada semua para penonton sekalian Setakat yang saya tahulah bahawa tidak ada peruntukan di dalam undang-undang di bawah mahkamah syariah ataupun takbira hukum syariah yang berkaitan dengan fitnah eh. Tapi kalau sekiranya ada peruntukan kemungkinan lah. Kalau adalah peruntukan dia melakukan kesalahan itu di masjid itu, contohnya bercakap yang benar-benar sebagainya. Saya rasa memang pihak berkuasa pejabat agama boleh mengambil tindakan eh siasat dia lepas tu macam biasalah, proses proses yang sama juga siasat kalau ada kes dibawa ke apa ni bahagian pendakwaan di Mahkamah Syariah eh, Jabatan Agama dan kemudian didakwalah eh cuma saya tak pasti ada tak apa-apa peruntukan untuk bila dia jenayah tersebut eh so mungkin itu kena tengok uh, kalau dia orang ni berlaku di Selangor boleh lihat kepada akta kesal, uh, enactment kesalahan jenayah syariah di Selangor eh untuk untuk makluman sikit marketing enactment kesalahan jerayah syariah Okay, next Okay, ini pula soalan yang kita ambil daripada video semasa kita membuat video tuduhan pimpin PH tidak bermoral dan tidak beriman tidak bermoral. Bolehkah pimpin PH saman yang hormat Adi Hawang? Soalan daripada Syed Sidik iaitu Udah, lebih kurang soalan sama dengan soalan tadi ni, cik marketing tadi. Undang-undang mahkamah syariah tak ada ke YB untuk di-applykan? Ada, ada. Yang ini, ini mungkin sikit. Sebab ber dia berkata tadi, ada. Saya telah lihat ada satu section pasal, saya tak ingat section berapa, tapi ada section berkaitan dengan takfiri. Eh. Takfiri. Takfiri berkaitan dengan mengkafir orang. Jadi kalau dalam dalam apa ni undang-undang di Selangor dan juga di beberapa buah negeri memang ada peruntukan tak salah saya nombor 3 tak salah saya, lah eh iaitu kita boleh buat aduan di di pejabat agama kenyataan daripada presiden PAS itu yang mengatakan pemimpin, PH tidak beriman eh lagu-lagu kan tidak berakidah itu dianggap uh, sebahagian daripada elemen-elemen takfiri eh. Takfiri maknanya mengkafirkan orang. Jadi kita boleh buat aduan itu di pejabat agama uh, di negeri Selangor eh, di, di, di wilayah yang ini di wilayah bukan, bukan, Selangor sebab dia melibatkan artikel ni dalam dalam apa dalam dalam um, daily eh. Ada undang-undang dipanggil bukan enactment akta kesalahan jenayah syariah. Eh? Akta kesalahan jenayah syariah. Tak silap saya 1965 eh. Ah ha, yang ini kita boleh ambil tindakan di bawah akta tersebut kita boleh pergi pejabat pejabat agama dekat wilayah persekutuan atau wajib agama untuk kita buat aduan ke atas kes itu eh. So kalau ada kalau ada kalau apa ni buat aduan itu atau aduan itu boleh disiasat dan kalau ada kes mereka boleh ambil tindakan mendakwa yang berhormat Uh, apa ni, yang Presiden Presiden PAS. Okay, next. Abdul Rahim. Tuan, andai kata Presiden PAS didakwa di bawah Seksyen 500 dan 49. Ini berkaitan dengan uh, kes memfitnah secara jenayah. Eh? Adakah beliau sebagai ahli parlimen boleh digugurkan? Setakat dakwa untuk maklumat Abdul Rahim dan juga semua penonton sekalian, setakat dakwa saja tidak dengan secara automatik dia digugurkan eh. Maknanya dia punya Uh, Kelayakan sebagai ahli parlimen Tidak hilang lagi Setakat didakwa lah Kecuali didapati bersalah Dan dihukum denda RM2,000 ke atas Ataupun Hukuman penjara Setahun ke atas Sebab Di bawah perlembagaan Seseorang itu hanya Hilang Kelayakan sebagai ahli parlimen Kalau sekiranya Pertamanya dia Didenda Didenda RM2,000 Ke atas Ataupun dihukum penjara Setahun Dan tidak dapat pengampunan Eh So kalau sekiranya dia dapat tiba katakan dia tidak worth dalam kes ini. Dia dapat tiba dikenakan hukuman katakan RM3,000 boleh hilang. Tapi itu pun dia boleh merayu lagi. Merayu, merayu sampai kalau dia nak buat permohonan untuk pengampunan pun boleh dia boleh mohon. Kalau tak dapat pengampunan barulah dia punya status itu hilang ataupun digugurkan. Eh. Itu dia punya prosedur lah. Okay next. Mr. Makati lagi. Pelaku saman fitnah yang kalah kes saman fitnah tak mampu bayar nilai saman. Saya rasa tidak mampu bayar nilai kos kot bukan kat nilai saman eh. Sebab kalau yang kalah ni dia tak bayar-bayar nilai saman. Dia bayar kos. Saya bertugas ke soalan eh. Kik marketing minta maaf. Pelaku saman fitnah yang kalah kes saman fitnah tak mampu membayar kos mahkamah lah. Sehingga disiakan murpris. Adakah mahkamah melalui pendakwa raya Boleh merujukkan pelaku sama fitnah Seperti Alta Amlah Okey, ini tak Untuk makluman Encik uh, Marketing dan semua penonton sekalian Kes Kalau kalah, tak boleh balik kos Itu adalah termasuk tergolong dalam kes Civil eh Bila kes civil, dia tidak melibatkan Pendakwa raya Dan juga tidak melibatkan Alta Amlah Alta Amlah lain, Alta Amlah ni melibatkan Kita ambil duit haram Lepas tu kita cuba cuci duit tu kita anggap Macam kita cuci Pakaian kita dalam washing machine kan eh? Sebab tu dia kata money laundering mana kamu cuba Membersihkan wang yang harap So bagi saya Soalan itu Adakah dia boleh uh, Didakwa Bolehkah dia, dia, dia disangka muflis Melalui pedagang raya Tak timbul eh? Sebab Dia katanya boleh dibawa Boleh dikatakan muflis Katakan dikenakan Kos Lebih 100 ribu ringgit Tak boleh bayar Itu baru ketika tu dia boleh di dibawa tindakan kebekerapan ataupun uh, muflis itu pun ada dia punya prosedur kita terangkan kena mula-mula kena, mula -mula kena faikan apa ni notis kebekerapan lepas tu kena dapatkan kena, lepas tu kena faikan uh, apa ni creditor petition CP lepas tu baru boleh uh, diisyalkan apa ni pentah kebekerapan eh so dia punya prosedur tapi tak tidak melibatkan penakwa raya penakwa raya ni hanya melibatkan kes-kes jenayah saja Eh? Amla juga tidak terpakai dalam kesebel Okay So, saya harap Special marketing dan juga Para penonton sekalian dapat Apa ni Dapat memahami ni eh? Okay, sebelum saya jawab soalan yang seterusnya Bila saya baca komen-komen Atau persoalan-persoalan ni Memanglah saya tengok ada beberapa Ada beberapa, ada beberapa golongan, golongan audien ni Pertamanya golongan audien yang memang Boleh katakan mereka memang cuba nak pemahami tentulah tanya soalan-soalan ni. Memang rap, memang rap, saya secara, secara, secara umumnya boleh katakan berdasarkan soalan tu saya dapati ramai yang memang susah nak memahami undang-undang eh. Ramai yang tak faham lah susah eh. Tapi tak apa, itu sebab tu kita adakan program ni untuk didik eh. It's good, it's good. Eh, Actually bila kita bila, bila, tanya, kita boleh belajar. Sebab tu bagi saya amat elok kalau tuan-tuan cuba istiqomah atau istiqomah pula cuba konsisten menonton rancangan ini dan kalau boleh ajak kawan-kawan lain ke atau peserta mara lain ke untuk menonton ini sebab apa tak tahulah saya bukanlah nak kata kita nak angkat bakul sendiri kan tapi saya rasa saya cuba bantu setakat yang boleh lah eh. sebab saudara mungkin nak nak belajar lagi di di waktu-waktu ni waktu di, di fakulti undang-undang tu mungkin tak ada, tak ada, kesempatan eh dalam lagi pun program ni program dalam bentuk santai sekurang-kurangnya kita tahulah sikit sila belok undang-undang eh. Berdasarkan nak boleh saya tengok soalan-soalan tu, saya dapati memang terus terang. Berapa ramai rakyat tidak begitu memahami undang-undang ni. -undang, eh. Kadang-kadang eh. tak dapat bezakan antara jenayah dengan sivil macam tu eh. So saya boleh memahami sebab kita bukan orang undang-undang. Sebab itu kita, sebab itu saya mengharapkan cuba rajin lepas tu. Tak salah kalau saudara buat catatan pun tak apa kan. Betul-betul kita macam study kan. No problem. Kalau kita betul-betul sungguh lah. Sebab bila kita bersungguh ni, orang kata, orang Arab kata manjada wajada. Siapa yang bersungguh dia akan dapat. Dia tidak ada proses untuk dapat ilmu ni bukan satu proses yang yang mudah. Eh. Kalau kita tidak rajin, tidak ada pengorbanan dan sebagainya, untuk kita dapat ilmu ni mungkin susah. Susah saya kata. Kan? Saya tak baca lah. Kalau saya, saya, saya baca dalam dalam apa, surah. Kalau orang yang ilmu dalam pendidikan Islam ni, sering di, dibacakan ayat terakhir surah al-ankabut eh wallazina jahadu fina ha? Eh? Lanah, lanah dia dia, dia tak sikap kata jihad di situ untuk ilmu eh wallazina jahadu fina sesiapa yang bersungguh untuk menuju ke jalan tuhannya Allah akan buka jalan untuk mereka eh? sebab itu tidak ada jalan mudah siapa yang nak orang mohon boleh no pain no gain kan orang putih kata kan orang orang Arab kata manjada wajada kan so sebab itu kalau uh, imam syaf imam apa ni imam syafi'i tak terkenal dengan syair yang terkenal eh tarjun najah wala tasluk masalikaha kaifa safinatu tajri al-yabas ni apa ni syair imam syafi'i yang paling terkenal eh tarjun najah kamu mengkendaki kejayaan Wala tasluk masali kahat. Tapi kamu tak mau menuju jalan dia. Tak mau ikut jalan untuk berjaya. Bagaimanakah sebuah kapal boleh berlayar ataupun sampan atau kapal berlayar di sebuah air yang di satu laut yang kering. Eh? So kalau kita tak berjaya, kita kena kena berusaha. So saya lihat soalan-soalan ni kebanyakan memang satu golongan satu memang golongan yang memang nampak bersungguh. Walaupun mereka tak faham tapi mereka nak tanya itu bagus. Bagi saya itu satu satu golongan yang memang bersungguh lah. Satu lagi golongan uh, memang mereka menggunakan uh, channel ini untuk peluang untuk mereka meluahkan perasaan. Itu saya itu pun tak ada masalah. Satu lagi golongan memang mereka ni masuk ini semata-mata untuk mengacau. Memang ada. Eh? Memang itu boleh kata golongan yang orang kata tak masuk rela. lah. <laughs> mereka tu mungkin saya, saya rasa lah. Itu saya, saya faham lah. Mungkin saya berkumpul dan sebagainya. Yang itu memang tak tak ada masuk dia orang orang cakap pasal A dia cakap B kan yang itu saya tak expect lah untuk mereka tanya soalan eh mereka masuk ke ke mana-mana apa ni channel ini untuk menyeranglah tahu lah saya ini memang itu kerja mereka eh cumanya kalau saya nak cari pendapat mereka anda boleh buat kerja tu tak ada masalah itu hak anda tapi kita ingat kita kalau anda orang Islam anda kena ingat bahawa anda akan dipersoalkan eh kalau anda rasa anda kebal, anda semua kebal, tak ada masalah. Tanyalah. Sebab saya, cuba anda bayangkan kalau ada, anda, anda, anda semua ada anak dan isteri dan sebagainya, anda bagi komen-komen yang begitu, tidak, tidak, tidak apa ni, tidak, tidak dia tidak melambangkan seorang, orang yang ada agama dan sebagainya. Apa perasaan anda? Apa perasaan anak anda dan sebagainya? Tapi, itu memang golongan tu saya, saya tak ada masalah. Bagi saya tak ada masalah langsung Itu saya dah masuk politik lama, perempuan lama for me is nothing lah. Tapi saya nak kata itulah golongan yang ada dalam ini. Tak ada masalah. Eh, kata orang tu, uh, the more the merrier eh. Makin banyak, makin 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 indah, makin makin meriah. Okey, itu. Jadi, saya nak katakan bahawa kalau anda nak dapat manfaat sebenarnya daripada program-program seperti ini, kena pasangkan tekad untuk saya belajar. Pasangkan niat untuk belajar. InsyaAllah, saudara akan dapat ilmu tu. Tapi kalau saudara datang ini dengan tujuan-tujuan yang mungkin lain, Mungkin saudara hanya dengar lah. Eh. Jadi hawa telinga saja. Tak ada tak dapat manfaat. Eh. Terpulang balik kita. Eh. Saya tak ada masalah. Eh. Saya bagi saya itu hak anda. Eh. Saya saya cuma menyerahkan apa yang yang saya lihat dalam komen-komen itulah. Eh. Okay. Terusnya next question. Okay. Ini saya terima daripada seorang yang hantar email daripada saya. Kepada masalah daripada kena kami daripada Mar Rais. Apa khabar di Mar Harapkan sihat eh. Kalau dia ada pada malam ini, saya akan cuba jawab soalan dia. Ini hasil daripada video yang kita buat mengenai kes YB Tersakok dengan Jamal Yunus. So, salam YB. Waalaikumsalam. Cik Rais, apa khabar? Harap sihat. Alhamdulillah, alhamdulillah sihat walaupun biasalah kami ahli parlimen ni tadi pagi berada di di kawasan eh ada program itu biasa hujung minggu ni kan tapi itu memang kerja kami lah eh nama saya Rais uh. saya nak tumpang bertanya berkenaan dua perkara selepas perujuk pada video YB bertajuk YB Tesakok Bersejamal okey soalan saya nama saya telah dimasukkan ke dalam MDI MDI maknanya Malaysian Department of Insolvency eh. Untuk maklumat semua. Jabatan Insolvency. Dulu jabatan, nama dia uh, Jabatan ke, Jabatan apa dia? Jabatan uh, Kemengkapan eh. Dia tukar nama eh. Semasa saya jadi Timbalan Menteri dulu MDI ni di bawah saya eh. Di bawah bidang kuasa uh, Menteri Undang-Undang lah. Saya sebagai Timbalan Menteri pun terlibat lah. Okey, member saya dimasukkan dalam MDI database disebabkan ada tuntutan daripada JPA. mungkin dulu agaknya pelajar ataupun penjamin atau tak pasti, berjumlah lebih kurang RM70,000. Adakah dengan pindaan undang-undang yang telah naikkan jumlah boleh bankrap kepada jumlah melebihi RM100,000 membolehkan saya mengeluarkan diri daripada daripada 108 atau membuat petition ataupun permohonan untuk keluar daripada kebankrapan. Kalau boleh, apa caranya? Atau kalau tidak, adakah cara lain yang boleh saya lakukan untuk mengeluarkan nama saya daripada status bankrupt? Okey, satu so soalan yang baik. Terima kasih Cik, Rais. InsyaAllah saya akan, Cik Rais saya akan cuba jawab. Tapi Cik, Rais saya nak katakan bahawa Cik Rais juga boleh mendapatkan second opinion eh. Dapat yang kedua daripada mana-mana pihak yang mahir dalam undang-undang. Saya akan cuba jawab berdasarkan uh, kemampuan yang ada pada saya. Okey, sebelum itu saya nak terangkan kepada Tia Rais atau kepada semua penonton. Ada empat kaedah dalam undang-undang. Sekarang dia pakai akta insolvency eh. Akta insolvency. Ada ke akta insolvency? Yang last kali yang putih. Akta. Akta insolvency. Yang ada. Bagaimana -baga, yang lagi-lagi? Lagi-lagi. Yang dia pun tak Tak apa. Okay, Alta Insolvency. Dulu akta Kemengkapan. Sekarang nama akta Insolvency eh. Dalam akta tersebut, saya mencadangkan Tid Aiz cuba beli undang-undang ini, beli salinan ataupun boleh download dekat dekat apa dia, dekat internet eh. Sekarang dah boleh lah pergi Google je. Ya. Cari akta insolvency ataupun akta kebengkrapan boleh Google eh. Lepas tu boleh boleh download. Tapi cuba cari yang sampai yang pindah yang terkini terkini ya, eh? atau kalau, kalau, nak dapat hard copy pergi mana, -mana kedai buku dapatkan akta itu. Okey, untuk maklumat cerai dan semua ada empat kaedah di mana seorang yang telah bengkrap itu boleh dilepaskan dari kebengkrapan. Satu di bawah sektor 105 akta insolvensi eh yang 2023 telah 2020 ke 2022 yang telah pun dipindah eh. Sebelum sebelum ni mengenai antak ke antak ke Bekrapas yang malam Pertama di bawah section 105. 105 ni mana di mana kita telah bayar habis. Kita berhutang tapi kita telah bayar habis. Ketika kita dah bayar habis kita boleh buat permohonan untuk batalkan minta kebebasan. Eh, kita bagi bukti lah yang kita dah bayar habis tu. Dan 105 juga boleh digunakan kalau sebenarnya kita tak sepatutnya dibengkrapkan tapi dibengkrapkan. Mana ada sebab-sebab yang kebankrapan itu diperolehi dengan cara yang tak betul lah. Eh? Yang tidak, tidak cara yang tidak ikut undang-undang. Maka kita boleh buat permohonan untuk batalkan. Yang ini saya pernah buat. Dan Alhamdulillah berjaya. Iaitu saya dapati anak guam saya dibankrapkan dalam keadaan tidak sah. Saya buat permohonan di mahkamah tinggi untuk batalkan. Alhamdulillah dapat batalkan. Masa tu, masa tu masih lagi dipanggil kita membatalkan pentas. Dipanggil RO dengan AO. Receiving order dan juga education order. Sekarang ni dia dah dah, dah, dah pindah dinamakan hanya BO Bankruptcy backup order eh. Okey. Itu satu kaedah 105. Satu lagi kita boleh juga buat pindah kita boleh boleh juga uh, apa ni minta pesyaran berdasarkan section 33 Akta Kebankrapan, Akta Insolvensi. Yang ini di mana kita buat permohonan tu kita kena kita kena kita kena tunjukkan kenapa kita ni wajar kita bagi sikit reason lah eh yang itu mungkin saudara kena dapatkan khidmat nasihat peguam lah sebab apa peguam akan nasihatkan anda macam mana cara alasan-alasan yang anda boleh gunakan dalam permohonan itu biasanya mahkamah akan lihat hubungan anda dengan pihak MDI itu pihak insolvency itu apa yang adakah anda seorang yang telah telah macam kalau dalam kejinayanya dia kata dah berubah kan contohnya anda dah mula cuba ada ada komitmen nak bayar sebagainya itu yang di bawah saya ketiga. Yang ketiganya di bawah section 33 33 A atau B saya tak ingat eh untuk saudara dapatkan uh, pelepasan atas uh, peni budi bicara ataupun kuasa ketua pengarah Insumensi eh Maknanya anda anda kena pergi Jabatan insuransi untuk cerai tadi, saya rasa mungkin yang sesuai di bawah seksyen 33 33C atau 3A 33 atau bisa ingat lah. Minta maaf, kena, kena check Encik Rais pergi jabatan insuransi Saya tak pasti Encik Rais duduk di mana ni. Eh? Kalau katakan nak pergi di Putrajaya, pergi di bahagian Ewan Rundang, di Putrajaya tu. Dia, dekat, dia kata Bayu eh, pejabat Bayu tu. Dia dekat dengan Masjid Besi dia panggil. Eh dekat dengan apa ni uh, dek, dia, panggil bayu lah bagian dalam undang, eh dia dekat dengan masjid besi dia kan dulu pejabat saya buat dekat situ pejabat kami ada dua pejabat satu lagi dekat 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 pejabat dekat jawatan perdana menteri tu eh okey pergi situ jup, pergi dekat bagian uh, MDI tu jumpa dengan pegawai situ terang kepada dia cuba dapat ataupun kontak pegawai melalui telefon ke cuba dapatkan tu eh dapatkan pelepasan melalui apa ni, uh, 33 yang bawah ni ketua pengarah tu. Tak saya 33C lah mungkin lah. Oh, Okey untuk untuk cik apa ni, itu yang pertanyaan yang ketiga. Yang keempat ni di bawah section, saya tak ingat. Tu ada tu, section apa saya ingat lah. Ada empat lah eh. Sekarang ini untuk makluman uh, semua, memang ada hasrat lah. Daripada zaman kita dulu kita ada hasrat nak lah, buat nak, nak pindah undang ni. Iaitu kita nak cuba selepas tiga tahun, otomatik boleh terlepas tapi belum lagi dibuat lah. Eh? Yang dipahamkan Menteri Undang-Undang sekarang pun dia ada cadangan untuk buat itulah. Selepas tiga tahun kita akan otomatik terlepas bankrupt. Sebab bankrupt ni memang menyusahkan rakyat kan. Sebab tu dia cuba nak, nak, nak buat undang-undang tu lah. Tapi tu. Okey dalam konteks KRAIS ni. KRAIS kata saya punya hutang RM70,000 je. Sedangkan YB kata RM100,000. Okey KRAIS saya nak betulkan sikit. Masa Encik Raiz dibankrapkan di tu, Encik Raiz dibankrapkan pada undang-undang lama. Encik Raiz tak boleh gunakan alasan, oh saya sayang saya punya hutang bawah RM1,000. Benar betul. Tapi masa tu Encik Raiz hutang adalah, masa Encik Raiz hutang tu mungkin dia punya threshold dia bukan RM1,000. Sebab tu Encik Raiz dihisiakan di, di bankrap. Encik Raiz tak boleh gunakan alasan itu untuk pelepasan. Apa yang Encik Raiz boleh buat, saya fahamkan Encik Raiz bayar setiap, setiap bulan RM200 katanya. Kalau katakan Encik apa ni, rekod bayaran Cik Raif tu baik saja. Ya? Dan Cik ni dah lebih lima tahun. dalam kes satu yang, yang saya kata pelepasan ni, syarat ni mesti dah lima tahun. Eh? Mesti dah lima tahun. Bankrap, daripada tarikh ke bankrapan tu. So Cik Raif dah lebih lima tahun. Cik Raif pergi dekat jabatan apa ni insolvency tu. MDI tu. Minta ataupun telefon pada pegawai dia. Cuba dapatkan pelepasan di bawah tu. Okay. Biasanya kalau dapat dapat bila katakan pihak ketua pengarah setuju mereka akan bagi notis kepada pihak pihak pemutang kreditor tanya pada dia sama dia ada batang tidak kan eh? sebab pihak tu akan pergi ke mahkamah pihak ketua pengarah akan pergi mahkamah untuk dapatkan perintah pembatalan tu dia akan bagi notis kepada pihak pemutang dalam kes Encik apa ni Encik Rais ni yang saya faham hutang dengan JPA ha, mungkin dia akan bagi notis kepada JPA kalau JPA tak ada bantahan lagi senang lah Eh? Ada beberapa kes yang di mana tak ada tak boleh pada bantahan Contohnya kes kalau jadi penjamin, penjamin sosial. Contohnya penjamin perjanjian pelajaran dan sebagainya. Yang itu pihak pemutang tak boleh buat bantahan Yang kedua kalau sekiranya kita ada sakit, sakit yang yang apa dia apa ni penyakit kita ada penyakit yang kronik eh. Yang ketiga, kalau seorang tu dah meninggal dunia. Nak, nak, nak bersihkan nama dia, maka ketika tu tak boleh bantah. Yang keempat tak pasti. Ada empat, ada empat eh. Ada empat dia punya tu. So Encik Rais, saya nak, saya nak, saya nak bagi nasihat Encik Rais. Encik Rais, kalau Encik Rais ada, ada sikit uang, lebih baik Encik Rais jumpa peguam untuk minta peguam tolong tolong buat surat-surat tu. Eh? Tapi kalau Encik Rais tidak mempunyai uang untuk nak pakai peguam, katakan. Ataupun Encik boleh jumpa try pergi biru macam guaman dan sebagainya untuk dapatkan atau pergi bar kaunsel untuk dapatkan peguam untuk tolong buat kerja-kerja sebab mungkin Encik nak buat tu Encik Rais rasa susah sikit kan. Ataupun yang paling mudah Encik terus kontak MDI sekretari bincang dengan mereka. Eh? Biasanya pegawai itu akan bagi recommendation kepada kutub pengarah. Sebab setiap pegawai yang mungkin ada ada daripada pegawai khas yang pegang file Encik Rais tu. So dia beritahu lah kan. Memang saya, saya, pernah masa jadi Timbalan Menteri dulu, pegawai betul saya memang ada setengah-setengah kes tu memang hutang lagi-lagi besar. Tapi sebab mereka tu regular, mereka bayar secara regular setiap bulan dan sebagainya. Mana baik dia punya rekod cantik. Mereka buat recommendation supaya uh, mereka dilepaskan dari kemengkapan eh. Walaupun hutang tu banyak. So maknanya cuba-cuba eh. Rais. Itu saja yang saya boleh bagi bagi nasihat pada malam ini. Yang lain syarat, tiap hari tiap Ra rais boleh kalau tiap hari rasa dapatkan apa ni nasihat lebih lanjut, mungkin boleh tanya juga pengguna-pengguna lain ya, eh, sebagai untuk second opinion eh. Okay, rais, terima kasih. Sekali lagi. Okay, next. Encik Zulkimi, Zulkimi 58 Mai. Oh, ini baru sejam tadi. Kos guaman tersangkok siapa kena bayar sebab jaman oh, tak bayar. Tak payah panggil Jamal. Saya tak nak panggil dah. Jamal. Jamal Yunus lah. Eh? Telah dah disiapkan bankrupt. Okey. Oleh kerana dia dah siapkan bankrupt. Dia oleh kerana dia belum. Okey untuk makluman cik apa ni cik. Ulang ulang soalan ni. Cik Zulkimi. Encik Jamal belum lagi disiapkan bankrupt. Dia baru difailkan kes-kes bankrupt. Ada, ada beza. Dia seorang difailkan. Dia, dia baru trip. Dia baru. Dia baru. Difilekan bankruptcy notice Dia belum bankrupt lagi So bila kita failkan bankruptcy notice Bukan belum bankrupt lagi So kena, itu kita faham eh Cik, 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 cik Zulkimi dan juga semua Bila seorang tu menerima notis kebankrapan saja Itu bukan lagi dia dah bankrupt Bank, Bankrupt kalau dia telah menerima perintah Kebankrapan Bankruptcy order Baru ketika tu dia bankrupt Baru nama dia Baru nama dia bankrupt Kalau tidak dia hanya dipanggil judgment debtor penghutang penghakiman. Eh? So, oleh kerana dia belum bankrupt, setakat ini dia, dia patut kena bayar. Tapi kalau sekiranya dia, dia, dia telah didapati bankrupt, telah disiapkan bankrupt oleh mahkamah, ketika itu dia punya segala harta dia akan diambil alih oleh uh, pihak uh, insolvency ketika itu pihak official assignee yang akan bayar kan akan, akan melalui pentadbir lah pentadbir harta, harta dia tu yang akan bertindak bagi dia untuk bayar Eh? Okay, next. Cik Kalipso. Kenapa YB Tesla harus membayarkan notis bankrupt? Sepatutnya kalau Jamal tak bayar, bukankah otomatik jatuh notis bankrupt? Okay, ini pun saya nak saya nak betulkan sikit untuk untuk, untuk maklumat Cik Kalipso. Bukan, sepatutnya kalau Jamal tak bayar, bukankah otomatik jatuh notis bankrupt? Tidak eh, tak otomatik dalam undang-undang tidak, tidak ada tidak ada tidak ada tidak ada tidak ada satu tidak ada satu peruntukan yang kata kalau tak bayar automatik jatuh jatuh bankrupt tak ada eh jatuh notice bankrupt tak ada dia mesti ada proses dia nak kena bankrupt seseorang, ke kita mesti melalui proses iaitu kita serahkan dulu notis ke bankrapan sebelum tu kita mesti dapat penghakiman dulu kita saman dia dulu dan dan lepas tu dah menang tu kita pergi proses kedua tu dipanggil proses execution tu kita mesti payahkan notis ke bankrapan dulu Lepas tu payahkan kereta petition. Ha, dia ada prosedur. Ada prosedur. Prosedur tu pun lambat. Eh. So soalan ni kata adakah kenapa dia kena fahalkan notis ke bankrapan? sebab untuk membolehkan tersakot dapat perintah ke ke atas jamal dia perlu memfahalkan notis ke bankrapan. Itu yang Cik Kalipso tak boleh automatik. Dalam undang-undang tidak ada automatik. Semua kena buat. Kena buat permohonan. Eh? Okey. Faham eh? Okey. Next. Aiman Farhi. Salam YB. Waalaikumsalam. Akta Lompat Parti ini dikuatkuasakan juga ke setiap negeri. Enakmen kena gubal juga kalau nak implementasi undang-undang ni. Okey, untuk makluman untuk makluman Cik Aiman Farhi. Dalam Perlembagaan Persetuan, negeri boleh boleh ikut contoh apa ni, ni apa ni daripada kerajaan pusat eh. Negeri ada pilihan. Satu dia ikut ikut je model yang dibuat oleh kerajaan pusat. Berdasarkan perlembagaan ada eh. Yang keduanya negeri sini buat enactment. Betul lah. Ini enactment pun. Kan? Enactment tu kerja negeri. Tapi enactment tu mesti selari dengan pindaan perlembagaan tu. Otherwise dia akan jadi uh, tak sah eh. So ada dua kaedah. Satu dia dia adopt je. Dia. dia adopt ni dia dia, dia, dia terima pakai. Berdasarkan undang-undang dalam perlembagaan tu ada satu peruntukan dalam jadual berapa tadi kan, Yang di mana pihak kerajaan negeri boleh adopt saja. Tak perlu buat enactment boleh. Dia, dia, dia hanya mungkin pindah perlembagaan negeri saja. Eh seperti mana kerajaan kajian pusat buatlah eh? iaitu dengan memenda perlembagaan persekutuan. Sebab negeri semua ada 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 apa ni ada dipanggil apa tu ada pelbagai negeri. State constitution. Eh. So state constitution tu boleh ambil contoh daripada pindaan yang dibuat ke atas perlembagaan persekutuan oleh kerajaan pusat. So harap faham eh. Tapi kalau nak buat ini pun boleh juga. Macam macam macam, macam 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 Pulau Pinang buat ataupun Johor Kelantan pernah buat eh. Tapi sebenarnya oleh kalian kerajaan pusat dah buat, dia boleh adopt saja. Okay, next. Muhammad Zulfakar. Ini macam kawan je. Orang pening kau ni. Zulfakar, apa khabar Zulfakar? Salam YB, Ini rasanya macam kenal lah. Kan? Eh? Kalau orang yang sama lah. Kalau orang yang sama, sama. apa jadi jika PM dipecat daripada UMNO? Aku um, nangis lah. Okey. Tak ada tiap orang undang. gurau gura lah Apakah yang jadi jika PM dipecat daripada UMNO? Okey. Mungkin dia nak kata gini lah. Mungkin saya, saya yang saya faham. Adakah dia punya jawatan PM itu mungkin uh, terbatal eh? Okey. Dari segi perundangan, dari segi perundangan tidak menjadi syarat seorang Perdana Menteri mesti apa, apa ni, tidak, tidak semestinya dia adalah Belong apa yang bilong? Allah Allah. Jika bahasa Melayu ni susah lah. Dia tak, tak, semestinya dia adalah milik orang parti politik. Maksudnya dia tak semestinya jadi ahli parti politik. Dari segi perlembagaan. Sebab perlembagaan hanya mengambil kira ahli parlimen. Bukan mengira ahli parti. Itu segi perlembagaan. Cuma dia panggil convention amalan. Amalan dari segi, dari segi perlembagaan. Seseorang yang nak dia, dia, dilantik sebagai Perdana Menteri tu dia mesti orang parti. Itu orang yang nombor satu dalam parti lah biasanya gitu kan. So dalam berdasarkan undang-undang Encik Muhammad Zulfakar, kalau sekiranya PM dipecat oleh UMNO, dari segi undang-undang kalau dia masih dapat sokongan daripada ahli parlimen untuk jadi ahli jadi Perdana Menteri, sebab syarat daripada menteri dia, dia mesti mendapat keyakinan orang ramai. Mendapat keyakinan daripada ahli parlimen. Bukan mendapat keyakinan daripada UMNO. Itu segi perlembagaan. Ayat dalam perlembagaan, dia kata dapat keyakinan daripada ahli dewan. Mana agung berpuas hati dia dapat keyakinan. mungkin walaupun dia walaupun dia dipecat dan tak ada parti tapi orang uh, bersatu setuju, orang PA setuju, cukup numbers dia boleh jadi. Itu dari segi perlembagaan. Tapi dari segi realiti dia tak begitulah. Dari segi realiti dia kalau dia kalau dia dipecat kemungkinan AMNO tarik sokongan dan kemungkinan uh, parti yang lain sebagai BN apa ni MCA dan sebagainya tarik sokongan maka dia mungkin ke, kekurangan suara majoriti Maknanya dia ketika itu mungkin di penjawatan PM mungkin akan uh, apa ni akan terlucut lah eh. Dari segi perlembagaan eh. Soalan dua. Satu dari segi undang-undang uh, undang -undang, uh, dia panggil DJ eh. Dia, DJ lah pasal maksud, apa apa eh? Undang-undang yang dipanggil panggil realiti undang-undang lah. Ataupun inti parti undang-undang. Yang satu lagi berdasarkan realiti semasa. Uh, itu kena faham eh. Zul Okay. Next. Samarkan Ishwan. YB, seperti kes pengundi hantu dan telah dibuat laporan, kenapa kes tersebut tidak, tidak ada apa-apa tindakan? Adakah kes tersebut dibakur sampahkan? Minta maaf Encik Samarkan Ishwan. Saya tak pasti ni kes pengundi yang mana ni eh? Pengundi hantu ni banyak-banyak bantahan -banyak eh. Okey, katakanlah. katakan ada laporan. Memang saya saya rasa mungkin ada tapi saya tak siap pasti yang mana satu ni. Sebab tak ada spesifik ni. Tak ingat yang mana tu ni. Tapi untuk makluman untuk cik Camarkan memang banyak sebenarnya yang kita buat aduan-aduan ni tidak ada tindakan pun banyak bukan saja keunian tu eh sebenarnya ini bergantung kepada kepada sesebuah kerajaan itu sama ada mereka bersungguh atau tidak bersungguh eh Tapi untuk makluman ni saya cerita sebelum eh kalau sekarang ni tak pasti yang sekarang ni dulu Bila mahkamah kita buat aduan macam keun tu memang ada juga tindakan iaitu mereka pindah undang-undang ada masanya kalau mereka okey untuk maklumat yang saya samarkan, semasa mereka berkuasa mereka ada dua per tiga bila kita bangkit isu penghuni hantu apa yang mereka buat ialah mereka selamatkan hantu tu macam mana mereka buat satu undang-undang pindah undang-undang mereka tak boleh cabar apa ni daftar pemilih daftar pemilih kalau dah tadi digazetkan, diwartakan tak boleh dicabar di mahkamah maknanya dia melindungi hantu-hantu yang duduk dalam daftar pemilih tu Masa dia ada kuasa lah. Ha. Ada seksyen apa? Seksyen 14E dalam Tanda akta, akta kesalahan, akta kesalahan, apa ni kesalahan pilihan raya eh. Election of First Act. Ataupun akta pilihan raya saya ingat. Seksi 14E. Saya masih ingat masa saya buat election petition. Saya kata, ya Arif, ini undang-undang ni ialah undang-undang yang melindungi hantu. Hantu dari segi undang-undang dia kata phantom voters eh. Ataupun dalam, dia kalau saya tengok akta kesalahan pilihan raya tu, dia di bawah seksyen Tujuh ataupun siapa, persedication, perset, apa ni, melibatkan kes penyamaran. Semasa saya buat kes election petition di Kelantan. Kita dapat buktikan memang K2 hantu, dapat buktikan. Di mana, apa yang berlaku dalam KU, pengundi hantu ni, untuk maklumat semua, pengundi hantu tu adalah pengundi yang penyamah bagi orang lain. Dia, dia, okey untuk maklumat semua, orang pengundi hantu ni biasanya orang yang mengundi pukul 8 pagi, orang yang undi pagi. Bila pengundi yang sebenar datang nanti nak undi pukul pukul 11 ke pukul 2, tengok-tengok nama dia telah ada orang lain undi. Itu biasanya pengundi tu begitu. Dia punya mode sopran ni begitu. Apa yang mereka buat ialah, mereka ni, ni parti politik lah eh. Parti politik usulnya daripada, daripada pihak, mental lah. Mereka akan tengok data pemilih tu, mereka akan cari. Ah, ha, ini dia tengok dalam belasan beberapa perayaan raya, orang tak pernah keluar tak pernah keluar undi. So, mereka pun mark nama orang ni. So, mereka akan cari mana-mana orang. Antulah yang mereka akan bagi IC palsu dan sebagainya. Lepas tu mereka pergi mengundi. Bila pergi mengundi, nama IC palsu tunjuk pada pada pada, pada RO, RO kata ah, nama ada dalam daftar pilih, dia bagi undi lah. Lepas tu katakan orang yang sebenar datang. Datang orang sebenar datang, bila nak undi tengok nama dia kena undi. Dan orang undi dah. itu ha, pengundian tu tu. Masa saya buat kes saya saya bersama masa tu kami saya bersama juga dengan Tan Sri Arif uh, mantan uh, speaker kan kami bersama tu kami melawan dengan bekas ketua hakim negara apa dia, Tun Azmi dan juga uh, Datuk Afarizam kita buat kes di mahkamah di Kota Baru eh hakim masa tu hakim uh, masa tu hakim Datuk pernah jadi hakim di Mahkamah Tinggi Perlis, pernah jadi hakim di Mahkamah Rayuan juga Pak Eh? Memang kami berjaya buktikan tu, tapi oleh kerana undang-undang ni dia tak cukup eh undian tu pun tak menjadikan pesan dia, dia kira dia kira apa ni dia kira apa tu dia kira benda tu uh, tidak membatalkan pencucian lah. tapi nak kata boleh berlaku tapi apa yang mereka buat lah mereka tak benar kita cabar mereka kata walaupun ada orang hantu dan mereka selamat dalam datang milik namun mereka tak dikeluarkan. Satu lagi hantu ialah orang-orang yang sepatutnya dah mati tapi tak ada lagi dalam datang milik. Tapi nama ada lagi dalam datang milik. Kan? Ha, itu mereka akan bagi juga IC palsu untuk mereka undi. Walaupun mereka adalah seorang pengundi yang telah meninggal. Mereka dah meninggal dunia. Tapi oleh kerana mereka ni tidak ada apa bukti mereka dah meninggal dunia. Bila bagi bila bagi apa ni bagi uh, IC palsu dia datang mengundi orang mana tahu dia, dia orang kalau sekiranya apa ni dipanggil apa ni, polling agent tak tahu siapa orang tu dia pun tak buat bantahanlah kan maka RO pun benarkan dia mengundi katakan lepas tu tahu kita tahu lepas tu kita membuat bantahan melalui election petition petition peraya bila kita hujan di mahkamah pihak peguam sebelah sana akan cakap yang Arif tak boleh persoalkan sebab nama dia dalam data pemilih. Segak apa kesucian data pemilih tidak boleh dipetikakan di mahkamah. Eh? Untuk makluman, undang-undang itu dibuat selepas kes likas. Ingat dulu kes likas. Bekas hakim uh, arwah Datuk uh, Datuk Kamil eh. Dia buat keputusan membatalkan keputusan biaya likas. Lepas dia buat keputusan tu, kerajaan pindah undang-undang tak boleh cabar. dalam kes itu dia telah cabar, dia telah putuskan ada beberapa orang Bangladesh nama dalam eh, dapat IC mengundi. Eh? Ha, ini saya nak cerita dari kes election petition lah. So untuk makluman Encik Semarkan Ishwan, memang kalau tidak ada pertindakan itu yang yang ini saya tak pasti yang mana yang mana ni. Tapi kalau tidak ada pertindakan itu perkara biasa. Itu memang biasa dilakukan. Eh? kecuali kerajaan ni kerajaan yang ada ada apa ada political will lah untuk buat perubahan eh. Kalau tidak sebab apa sengal tu yang dia nak buat perubahan. Dia tahu kalau dia buat perubahan itu untuk makluman samarkan dan yang lain dia tidak menguntungkan pihak yang dia kan. Sebab dia yang biasa bohong, dia biasa buat pengundian tu. Sebab tu apa dia, dia takkan dia takkan buat undang-undang itu untuk untuk apa ni untuk menyebabkan dia mungkin akan mengalami masalah lah kan. Okay next. Okey. Zaid dah menang. Bolehkah Zaid menyaman balik pihak yang mendakwanya? Okey, dalam undang-undang ada satu satu dipanggil kosa tindakan, kosa action yang dipanggil malicious prosecution. Pendakwaan uh, pendakwaan berniat jahat. Manakah seorang tu menang dalam kes jenayah, tiba-tiba dia rasa pendakwa itu ada ada mempunyai elemen-elemen niat jahat, dia boleh memfailkan uh, tindakan saman yang dipanggil malicious prosecution. Tapi saya nak beritahu yang ini kalau daripada kalau bagi peratus saya kata 98.8 mungkin kalah. Tinggal 0.02 je boleh menang. Susah. Memang nak buktikan adanya elemen jahat daripada pihak pendakwa ni memang susah lah. Lagi lelaki Zaid. saya rasa lagi susah. Sebab lelaki Zaid ni pun mahkamah kata dia dibebaskan bukan kerana, kerana ada elemen jahat tapi kerana kerana bukti tak mencukupi itu bukan ilmu jahat eh insufficient evidence lagi pun mahkamah tolak kalau tahu dalam kes Zain Abidin ni mahkamah tolak pembelaan dia tentang political donation mahkamah kata wang yang diterima itu bukan wang political donation mahkamah juga tolak ujah dia tentang selective prosecution eh so walaupun dia boleh saman berdasarkan undang-undang tapi saya nak katakan kalau saya sebagai peguam saya kata tak payah buat masa lah. Memang susah lah nak menang kan. Tapi terpulang lah. Dia, itu hak dia lah. Dia sebuah undang boleh lah. Dia sebuah undang ada. Dia panggil konsep macam tu malicious prosecution. Malicious prosecution. Pendawaan berniat jahat. Okay next. Next. Mat Kilau. Rawang. Oh ni Mat Kilau Rawang eh. Bukan Mat Kilau Pahang eh. Rasanya pendakwa raya. I.O. Pendakwa raya bukan I.O lah. I.O ni ataupun slash I.O. Kalau slash I.O maknanya so less ni. Okay, tapi tak apalah. Berasa kalau I.O sebenarnya investigating officer eh. Mungkin dia nak masukkan maksudnya pendakwa raya dan I.O lah eh. Yang saya faham lah eh. Tapi kalau dia buat slash tu soalan macam pendakwa raya tu I.O eh. Tapi saya rasa bukan maksud begitu lah. Eh. Rasanya pendakwa raya I.O. I.O maknanya investigating officer, pegawai penyiasat kena buat further rayu investigation lagi untuk dapatkan evidence lagi. Bolehkah rayuan difailkan dulu kemudian ni cari evidence lagi. Okey, Encik Makcik Makilau. Dalam undang-undang ni Encik Makilau, dia kena siasat dulu baru dakwa. Bukan bukan apa ni, bukan dakwa dulu baru, baru siasat. Itu prinsip dia eh. So, lagi satu, beda kalah tak timbul lagi untuk uh, untuk evidence ni bila rayu sekarang ni kita kita bila rayu ni untuk makluman untuk makluman cik Makilau bila rayu kita hanya terhad kepada apa yang kita hujahkan di apa evidence yang di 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 masa, masa pembicaraan tak boleh buat evidence, evidence baru eh so kalau dapat evidence baru pun itu tak boleh kita gunakan boleh gunakan tapi ada syarat-syarat yang ketat eh macam dulu ke rajib kan ada empat syarat yang ketat eh so dalam dari segi soalan ni saya nak kata jawab-jawab indah -jawab, uh, prinsip asalnya mesti siasat dulu baru dakwa eh investigate first and then prosecute itu dia punya prinsip dia eh yang kedua je kalau kamu nak buat rayuan tak timbul kamu nak perlukan untuk untuk apa ni untuk dapatkan evidence lagi bila bila tiba rayuan ni tak ada tak, tak timbul evidence evidence gathering ni hanya muncul dalam perbicaraan dalam rayuan tidak timbul isu mencari evidence eh so soalan ini bagi saya tak betul sangat eh So bila rayuan dia, dia kata boleh lah dulu kemudian cari evidence lagi. Tak betul tu Pak Gilau. Sebab dalam melayuan tak timbul lagi evidence baru. Kita hanya boleh gunakan evidence yang telah, telah, pakai masa mahkamah tu je. Itu je. Ada 105 110 exhibit yang itu kita kena gunakan. Eh. Ah melainkan kita nak dakwa kesalahan baru ke yang lain. Yang lain eh. Okay, next. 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 Habis dah. Dah ada jawab ni. Yeah. Ada lagi soalan lain? dah lah. <laughs> Habis cakap net tu soalan lain lah. Yeah. Kalau hutang buat. Ah, ha, ni hutang ni daripada soalan daripada TikTok eh. Okay. Ni bagus. Ni Encik Hamidun ni saya rasa mungkin pernah ada kes. Uh, uh pernah buat kes ni sebab tu dia tahu kan. Kalau hutang buat 5K. 5K mana 5,000. Kena isi borang 198 salinan 4 keping kan. Betul. Wah hebat je Hamidun. Tahniah lah. Untuk makluman semua, apa yang Cik Abidun kata ni ialah bagaimana kita nak tuntut hutang bawah RM5,000 di mahkamah tuntutan kecil. Eh? Small, small claim court. Eh? eh? Small claim tribunal. Eh? Okey. Peruntukan ini ada dalam dalam undang-undang iaitu di bawah undang-undang uh, dipanggil apa ni undang-undang yang dipanggil tadi apa tu uh, kaedah mahkamah 2012. Yang warna merah aini. Ha, so, kalau kalau siapa-siapa yang uh, menonton rancangan malam ini saya cadangkan suruh beli undang-undang cari ataupun boleh boleh download dekat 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 internet kaedah-kaedah mahkamah 2012. eh Rule of Court dia mungkin. dalam bahasa Inggeris Rule of Court 2012. eh cari yang sampai macam gini dia kata apa sehingga sehingga 9 Februari 2021 maknanya pindahan sehingga tarikh tu. Saya rasa ada pindah lagi yang terbaru ni. Tapi tak apa, saya beli dulu. Kalau ada pindah, boleh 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 catat kat tepi tepi tu kan. Okey. Dalam kaedah ini ada satu peruntukan di bawah uh, di bawah apa ni di bawah dipanggil di bawah kaedah aturan aturan 93. Ah atur, ulang balik lagi yang merah ni. Okey, tengok buku ni, lepas tu cari aturan 93 tadi atas nombor tiga atas nombor tiga ni menceritakan tentang tata cara tu tata kecil eh anda kena isi borang borang apa tadi 198 eh ha, borang 198 kena isi empat borang jadi dia, dia dia, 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 dia bagi dia, dia, dia ni lah kena, kena, kalau salah tak faham salah mungkin boleh dapatkan contoh-contoh ke kan lepas tu dari isi empat borang tu salah kena failkan di mahkamah bila failkan di Sampaikan dekat mahkamah Kalau saudara duduk duduk dekat Kuala Lumpur ni Pergilah dekat mahkamah Kuala Lumpur Kalau saudara duduk Syaklam Pergi mahkamah Syaklam Empat Fai, Kena faikan empat Nanti dua-dua lagi kopi Dia akan dipulangkan. pulangkan Dia pulangkan Satu saudara simpan lagi saudara kena serahkan Kepada pihak yang saudara saman Iaitu defendant eh? lebih kurang dia punya kaedah lah Sebetul so, apa yang dikatakan oleh Siapa nama dia Cik Amidun betul eh Kalau hutang boleh 5K Kena isi borang 158 Betul Okay, next. Okay, cik marketing lagi. YB dalam undang-undang Islam dari manakah sumber hukum bagi undang-undang keterangan dan bab-bab prosedur di mahkamah? Okay, jawapannya daripada Quran ada, daripada hadis ada. Eh? Dalam, contohnya undang-undang berkaitan dengan saksi. Dalam undang-undang Islam ada contohnya dua saksi. Satu saksi surah baca dalam, dalam surah Al-Ma'idah, dalam surah apa? Dalam surah apa? Surah, surah Al-Baqarah eh? ada. Eh? ayat terakhir surah apa surah ayat terakhir surah apa ni surah al-baqarah tu kan dipanggil ayat, ayat al ayat al-mudayana ayat tentang hutang kan ha, itu nanti itu, itu kalau saya katakan, dari mana sumber dia daripada Quran daripada hadis eh lepas tu ada daripada dalam, dalam Islam semua perundangan dia Quran hadis ijmak qiyas lepas tu ada nama-nama lain dah masalih musalla dan sebagainya kan jadi yang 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 sumber yang utama tu lah Quran hadis. Eh. Jadi kalau sumber, sumber hukum ni Quran ni eh. Tapi saya sebenarnya sumber hukum saya bagi contoh dalam Quran adalah eh. Lepas tu ayat tentang berapa orang saksi tu memang ada setengah ayat memang ada, ada setengah tak ada lah daripada hadis. YB, adakah YB bersetuju jika hukuman hudud diletak dalam mahkamah sibol berbanding di mahkamah syariah? Okey, Uh, sebenarnya gini eh, untuk makluman Sekarang ni, untuk makluman Dah, dah ber, hudud ini Mungkin susah juga dalam mahkamah Sibol ni Bukan tak boleh-boleh Tapi agak susah, sebab apa Bila kita letak dalam mahkamah Sibol Bermakna dia kena terpakai untuk semua orang Sedangkan orang bukan Islam juga tak setuju eh. Bila kata terletak dalam mahkamah Sibol Bermakna kita Berdasarkan soalan marketing ni, saya nak kata Katakan saya setuju saya rasa yang penting bukan saya setuju. Yang penting adalah sama rakyat atau tidak. Rakyat, rakyat, rakyat tidak. Sebab kalau kita kata kita nak letakkan hukum dalam mahkamah sivil, bermakna kita mesti bersedia untuk terima tentangan daripada orang bukan Islam. Sebab undang-undang sivil dia terpakai untuk semua semua rakyat. Sedangkan Malaysia bukan negara Islam. Ha, itu eh. Sebab itu yang terbaiknya dilaksanakan di mahkamah syariah. Ha? Hanya untuk orang Islam saja. Tapi itu pun oleh kerana undang-undang hudud -undang ni ada undang-undang yang hukumannya melebihi daripada bidang kuasa yang ditetapkan oleh undang-undang dia panggil RU355 itu sebab tu RU355 kena pindah sebab contohnya kita, kita nak, nak kena, kena hukuman pertangan dalam undang-undang tak ada nak, undang nak, nak kena, kena 100 rotan untuk orang yang dah berzina yang belum berkahwin Rairu Mohsan undang-undang kata 6 rotan je ya. so kena pindah yang gitu yang pas masa sebelum jadi kerajaan buat demonstrasi dekat pada merebut nak, nak pindah tapi dia kerajaan sampai senyap je ya? So, soalan tadi kata kalau mahkamah sipil mungkin ada masalah. Eh? Ada masalah dari segi konflik undang-undang iaitu kemungkinan rakyat tidak bersetuju. Sebab apa? Bila mahkamah sipil bermakna dia menjadi hukuman untuk semua kaum. Semua manusia, semua rakyat. So, ini ada masalah sikit. Eh? Sebab undang-undang ni mungkin orang mungkin akan dicabar di mahkamah. Orang bukan Islam kata sedangkan undang-undang ini adalah undang-undang hudud, -undang, adalah undang-undang Islam. Dia hanya patut pakai untuk Islam saja. Tu so, dia akan cabar di mahkamah. Ha, jadi, akan mengakibatkan undang-undang itu di siakan tak sah. So ada masalah konflik kat situ eh. Okay, soalan nombor tiga. Pada pandangan YB, adakah hakim mahkamah syariah mempunyai pilihan terhad dalam menjatuhkan hukuman berbanding hakim-hakim di mahkamah sivil? Yelah, dari segi sebab hakim ini, hakim mahkamah syariah ni, dia terhad sebab apa? Mungkin tak boleh menjatuhkan hukum berdasarkan undang-undang Islam yang sebenarnya. Sebab dia terkawal daripada, tentu dalam kisah nayah saya macam tu eh, untuk makluman cik marketing dia terikat dengan akta 355 tu yang itu yang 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 yang, yang boleh kena hukuman 356 je 3 tahun penjara, 5 ribu ringgit dan 6 sebatan saja. Sedangkan dalam undang-undang Islam kalau sekiranya orang tu berzina, hendak dihukum 100 rotan ataupun kalau orang tu tiba dalam hukum kazaf, kazaf mana menuduh orang yang berzina, menuduh, menuduh seorang berzinah berzina tanpa mendatangkan 40 saksi, patutnya hukumannya adalah 80 rotan. Wallazina yarmuna al-musanati summa lam ya'tu bi arba'ati syuhada fajiduhum samani jalda. Samani jalda berarti 80 rotan. Sebab tu panggil hudud. Al-uqubah muqaddarah. 80 rotan tak boleh ubah. Tak boleh tu tak boleh turun kat 79, tak boleh naik kat 81. Sebab tu panggil hudud. Hudud mana? Al-uqubah muqaddarah. fix punishment. InsyaAllah kita akan buat satu video khas pasal hudud nanti. Saya yakin ramai orang tak faham pasal hudud ni. Orang-orang yang, yang kata demo tu pun lagi ramai tak faham pasal tu. Saya tahu lah. Tapi sebab, sebab, dia pakai dia pakai kopiah kan. Dia pakai kopiah, dia pakai jubah. Kita siapa? Ikut. Ha. Tapi tak mesti mereka tahu. Tuan-tuan, kadang-kadang tuan-tuan jangan terpengaruh dengan, dengan dengan, apa ni penampilan Zahir seorang tuan-tuan eh. Sebab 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 cerita sikitlah. Cerita ni kita joke sikitlah. Ada ada seorang menantu. Kan? Bapak mertua dia ingat memang pandai jaga lah, bapak pakai jubah sebagainya kan. Bapak dia pun bapak dia suruh jadi imam. Bapak betul jadi imam. Lepas menjadi imam, dia baca ayat yang dia, yang dia hafal lah. Kan? Bapak betul kata apa? Oh hebatlah kamu jadi imam ni. Kamu baca memang hebat betul lah. Tak, tak sesia saya, saya jadikan kamu sebagai penantu saya. Dia kata ke bapak betul dia apa? Itu saya boleh ambil, habis semayang lagi tu. Kalau saya ambil semayang lagi, lagi hebat. Mana <laughs> semayang, semayang tak pakai, tak ada semayang. Rupa dia tak tahu sampai semayang tu wajib. Kan? Dia itu saya buat mixed kalau mixed lagi hebat lagi. So jangan terpengaruh lah. Kadang-kadang dah ramai lah. Kadang-kadang yang pakai kopi lah semua ni. Kan yang pakai tutup haji semua ni. Kadang-kadang itu pun jadi jadi banyak. Tak, ini cerita reality eh. Bukan saya nak kutuk mereka tapi nak kata ini realiti. Tuan-tuan jangan ingat misi orang tu misi pandai. Tak misinya Saya dah nampak banyak lah. Saya dah nampak. Saya dah, saya dah ada pengalaman lah dalam, dalam pas ke dalam luar pas ni. Tak semualah. Ada yang bagus-bagus juga. Kan. Sengah-sengah tu dia menghafal keset. Apa keset? Ha, lepas tu dia panggil lah. Dia panggil lah bagi kuliah-kuliah semua ni kan. Tanya dengan dia, Ustaz apa hudud? Ha, dia hafal lah. Tapi kalau tanya dalam lagi, Ustaz apa dia turuk al-hukumiyah? Ha, tak tahu. Turuk apa turuk isbat? Tak tahu. Kan? Apa dia, apa dia tu syuhud? Dia tak tahu. Tak pernah tak belajar pun. Tapi sebab dia Ustaz, ha, ha, ini jempol lah. Orang bukan jempol lagi, dia tak, dia tak, dengar. Ini realiti lah tuan-tuan. Okay, next question dia tak ada ada. soalan soalan hari tak ada. Ha komen apa? Komen eh. Dalam maybe political donation case melibatkan kunan terlepas, Zahid terlepas perlu penjelasan. Untuk Club space. kena tengok video sebelum ni lah. Kita dah terangkan hari ini kita nak jawab soalan-soalan yang, yang lepas je. Minta maaf Encik Club space, Club Skip itu kalau kata ada insyaallah kalau ada masa mungkin kita akan buat satu satu perbahasan khas untuk kes kunan eh tapi untuk kes untuk kes apa ni zaid ni untuk makluman tak skip kami telah buat satu video eh boleh tengoklah tengok kat playlist tu eh banyaklah video-video kita dah buat so saya nak ulang kat sini tak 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 ni lah tak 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 tak, tak fair lah sebab saya dah buat video panjang eh daniel Salam YB, Waalaikumsalam. Bila kakir Rosmah diputuskan oleh mahkamah? Dah putuskan dia telah dibesalah kan? Maksudnya rayu ke? Kalau uh, rayuan tak pasti. Rayuan ni kena tunggulah. Salam YB, Daniel lagi. Bila lanjutkan kes Rosmah Mansur diumumkan? Bila kes, bila lanjutan kes Rosmah Mansur diumumkan? Maksud, saya rasa mungkin yang masukkan rayuan ni eh. Untuk makluman, untuk makluman macam Daniel, Nanti bila dah dapat tarif tarif pendengaran, mahkamah akan apa ni biasanya akan masuk dalam surat khabar lah. Eh tunggulah. Sebab dan gini cik, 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 cik Daniel, bila satu orang dia dapati bersalah, nak pergi proses mendengar rayuan tu, dia punya proses dia banyak, kena failkan apa dipanggil petition rayuan, kena failkan rekod rayuan. Dia mungkin memakan masa bulan-bulan, kan? Saya rasa kemungkinan dalam setahun tu orang oh, dapat alhamdulillah, kan? It takes time eh. Ha, itulah. Jadi saya rasa tak ada. Di? Oh TikTok. TikTok. Tanya pendapat YB berkenaan dengan GST. Adakah ada bagusnya? Okay, GST ni taklah secara spesifik pasal undang-undang eh. Tapi tak apalah. Kalau ada soalan saya akan cuba jawab eh. GST ni untuk makluman semua, undang-undang memang -undang bagus untuk kerajaan lah. Sebab apa? Undang-undang ni, ialah undang-undang yang kita kutip cukai untuk semua orang. Orang ada gaji, tak ada gaji, semua dapat kena bayar. GST maknanya undang-undang yang baik untuk kerajaan. Cara yang paling mudah untuk dapat duit. Bayangkan tuan-tuan, orang yang kaya dengan orang yang miskin, semua kena bayar hutang. Eh, semua kena bayar cukai. Itu nama GST. GST ni undang-undang untuk semua. Kan? Kamu ada pendapatan pun kamu bayar. Kamu tak ada pendapatan pun kamu bayar. Apabila kita beli barang tu, kita beli barang kan? Sebab kita kena, kita kena beli barang. Bila kita beli barang, kita kena bayar cukai. Sebab dia kata, walaupun tak ada duit, tak ada gaji pun kita kena bayar cukai juga. Sedangkan itu adalah membawa kita. Sebab tu untuk kerajaan pun best lah. Sebab kerajaan dapat, dapat duit banyak. GST adalah undang-undang yang paling baik untuk sebuah kerajaan. Tapi, untuk rakyat, menderita lah. Kecuali sebab kerajaan tu, kerajaan yang memang dah banyak bantu rakyat itu lain. Kalau kerajaan, saya ingat lagi masa-masa untuk makluman, uh, ni siapa ni? Cik Afiq semasa pihak kerajaan dulu sebelum berlakunya perubahan pada 1995 PH Mentak antara sebab mereka kata mereka nak buat GST saya ingat dalam perbahasan di parlimen dia kata apa? Ada seorang ahli parlimen daripada UMNO kata apa? Kami buat GST sebab apa? Saya, saya dah katalah kita katalah pada hujah kita kata, kata kalau nak buat GST pastikan segala lubang-lubang tu tutup dulu tak guna kamu kamu tutup kamu ambil duit raya lepas tu kamu bocor-bocor sana bocor sini kan duit yang kamu dapat cukai tu kamu rasuah dan sebagainya kita kata sebelum tu, tutup dulu bocor-bocor tutup dulu apa dia kata apa dia kata tuan-tuan saya ingat seorang di parlimen sebab itulah kami buat YSI sebab kami nak tutup bocor ni maknanya kamu gunakan duit tu untuk tutup bocor apa punya hujah saya tak tahulah. kan kita kata saya bagi contoh tuan-tuan tuan-tuan ada tuan-tuan ada, ada suara ada kocik kan? Ada saku kan? Saku tu bocor. Tiba-tiba tuan-tuan minta duit. Kita kata sebelum nanti kalau saya dapat duit, kamu nak masuk dalam seluar kan? Tuan tu bocor. Kalau kami bagi pun duit akan hilang. Buat apa? Eh, sebab itulah saya minta duit. Sebab saya nak saya nak betulkan bocor ni. Maknanya teguk tuan-tuan. Sampai bocor pun tidak ada duit. Tak pernah betulkan. <laughs> Mana kita kita kita, kita tuan, tuan dia buat bocor lepas tu kita kita dia dia buat apa ni segala kebocoran tu dia minta kita bayarkan tampung dia punya kebocoran itu. Tak teruk ke tuan-tuan? So GST memang undang yang baik untuk semua untuk semua kerajaan memang paling paling baik. Lah. Sebab undang-undang ni adalah undang-undang yang -undang untuk membantu kerajaan dapat duit paling mudah. Dia gunakan Singapura. Tuan-tuan, Singapura gaji mereka berapa? Gaji berapa? Mereka, mereka punya apa ni, apa, mereka punya apa ni dipanggil apa mereka punya apa dipanggil apa dipanggil, apa dipanggil, apa dipanggil, apa dipanggil, apa dipanggil dia punya saya tak, tak nak, nak cari perkataan Melayu apa dalam bahasa Melayu eh. Pendapatan apa? Pendapatan apa mungkin dalam bahasa Melayu masa, uh, pendapatan per kapita. Dalam Singapura, masa dulu lah masa tu, masa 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 zaman mereka kenal kan. Masa tu pendapatan per kapita Singapura antara tertinggi lah. Ya? Kita punya tuan-tuan jauh dengan mereka. tuan, -tuan bayangkan bayangkanlah sana mereka kerja-kerja jadi, jadi mereka jadi apa ni jadi cleaner kat tan, kat tandas pun dia punya gaji tinggi. Sebab tu tuan-tuan GST ni adalah undang-undang yang memang baik untuk kerajaan tapi menderita untuk rakyat. Kecuali sebab kerajaan yang memang kerajaan yang hebat, kerajaan yang betul-betul ni. Kalau kerajaan yang memang dah cekap tuan-tuan, kerajaan tak, tak ada tak ada rasuah dan sebagainya, kita bayar GST kita tak ada masalah. Tapi kalau kerajaan yang banyak bocor sana sini tuan-tuan, tuan-tuan jangan harap lah GST ni boleh membantu tu. DSC untuk bantu mereka bukan untuk kita. Untuk bantu mereka. Okey soalan seterusnya. Nak tanya kalau pihak pendakwa Mendakwa pihak OKT tanpa bukti apa prosedurnya eh? Tanpa bukti lepas tu tak ada boleh dakwa. Okey. Sebab nak nak, nak, nak dakwa biar ada bukti. Eh? La jarima wala dalam undang-undang kata apa? La apa tidak ada eh, al-bayna tu alam mana da'ah. Al-bayna tu minal muda'i al-bayinatu minal mudda'i. Beban membukti kepada pihak yang mendakwa. Maknanya kalau kamu tak ada bukti, tak boleh yang mendakwa. Eh? Tapi tak apalah. Kalau katakan tak ada bukti, dia dakwa juga. Apa yang kena buat? Kita minta peguam kita buat permohonan untuk batalkan batalkan penawaran itu. Eh? Kita pergi mahkamah, bila dia kata, aku salah. kata, aku, cakap mengaku tak bersalah. Lepas tu kita minta peguam kita buat permohonan untuk batalkan kertas pertuduhan itu. Adalah sebab tidak ada bukti. Eh? Dalam undang-undang, hatta kalau kes dah berjalan pun, sebelum kita sampai ke peringkat akhir ke pendakwa, kita boleh minta, ada di bawah seksyen 173 berapa saya ingat, F ke apa, kita boleh buat satu permohonan untuk kita minta kita dibebaskan. Walaupun belum di, sampai peringkat prima pesi lagi untuk kita kata mahkamah lepaskan kita kerana bukti tidak mencukupi. Bukti itu tidak ada asas untuk mem, apa ni memberi mendakwa kita. Boleh eh ya? ada ada, ada peruntukan dia undang, undang. Tapi itu semua memang terpaksa kena pakai peruam ah eh? ada seorang ada seorang apa ni seorang apa ni seorang audio kita nama Dik Saiful tu dia agak agak ni lah agak apa agak tak apa suka dengan peguam dia kata tapi Cik Saiful atau kalau dengar malam ni ataupun siapa Saipul orang lain tak ada suka tak suka ini semua saudara dapatkan berguam. Kecuali saudara boleh faham, saudara pandai, saudara memang pakar, boleh hujah sendiri. Otherwise, we have to engage a lawyer. Okay, saya rasa sekarang itu. Terima kasih kepada semua. InsyaAllah pada malam esok, saya bercadang untuk buat satu video khas mengenai kenapakah pihak pendakwa tidak meneruskan pendakwaan ke atas yang berhormat baling. Kan? Dia telah pun dibebaskan tanpa dilepaskan. DNA. InsyaAllah besok kita buat itu. Ekslasa baru kita buat satu video yang saya janji itu impeachment. Iaitu uh, kes Zaid di mana pihak pendakwa telah pun impeach saksi pihak pembela. Eh. Lepas tu insyaAllah hari Rabu kalau kita ada tengoklah. Saya tengah tengah ada beberapa tajuk yang saya cuba fikirkan. Antaranya kita nak, nak buat video satu perkataan uh, apa ni perlu tak kita mengasingkan pendakwa raya dengan peguam negara eh. Seperti mana cadangan bersih sekarang kan. Yang itu pun ada dalam manifesto Pajak Pakatan Harapan tu eh. Jadi ini pun satu isu perlembagaan yang mungkin tengoklah kalau saya rasa perlu kita akan buat. Kalau tak buat hari ni pun kita buat minggu depan ni tengoklah um, kita, tengok eh. Sebab tajuk itu tajuk yang agak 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 apa ni, agak berat untuk kita ni eh. Tapi tak apalah oleh kerana kita punya video ni adalah untuk mendidik. Kita tengoklah kalau ada keperluan saya akan buat eh. Banyak apa-apa saya nak saya nak buat juga kes yang melibatkan apa tu uh, kes yang melibatkan apa ni isu isu kewarganegaraan kan. Lepas tu isu yang berkaitan dengan baru ni ada juga kes yang melibatkan dekat Gombak ni diorang, uh, kes, orang kes orang-orang PKR saman ahli parlimen parlimen dia ahli parlimen dia yang yang melompat parti mereka saman kan. Ada banyaklah benda isu banyak isu perundangan tu. Saya saya tengok eh. Saya tunggulah. Saya terus apa ni men, terus terus menonton apa ni apa dipanggil prima media ini dan saya lihat kami akan update kalau ada baru kami akan update eh sama ada dalam bentuk live ataupun rakaman saya harap saudara boleh promotekan pada kawan-kawan lain untuk tengok benda ni saya rasa saya saya bukan nak katalah insyaallah memang ada dia punya tu pada board dah berapa ramai juga yang hubungi saya mereka kata mereka dapat manfaat atau peguam pun ada peguam-peguam sampai ada ada yang kata kata kalau YB ni pecah saya dulu kan bagus. Saya boleh lulus senang. <laughs> Yalah. Tentu dalam, dalam, belajar kat universiti lain tu lah. Dekat universiti lain. Kan. Tapi saya akui lah. saya pun sebesar Sometimes dia cakap laju sangat nanti dia kata laju sangat YB tak faham. Cakap slow dia kata YB ni gagap pula. Alah kita semua. Memang lah it's, is very difficult for me to explain in Malay you know. Because I've been thinking in English kan. Saya 25 tahun lawyer. Kita biasa hujan lah bahasa tiba-tiba nak beri perangai macam gini tuan-tuan. It's not it's not it's not easy. It's an, an, an uphill task eh. Kan monumental orang kata kan. Satu tugas yang besar. Tapi I try my best lah tuan-tuan. Tak apalah nak komen-komen apa tak tak salah. Tapi mungkin okay juga saya saya pun perangai saya pun memang tak bagus. It's okay no problem. Assalamualaikum kita jumpa lagi.